أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'du qala al musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin telah berkata Imam Al-Allamah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani semoga Allah Ta'ala merahmatinya dan kita mendapat manfaat serta barakah ilmunya wahai si jahil di mana engkau dalam perkara ini Engkau adalah hamba dirimu, hamba duniamu, hamba hawa nafsumu. Engkau hamba manusia. Engkau menduakan Allah dengan pendampinganmu kepada mereka. Kerana mempercayai bahawa manusia itu berkuasa memberi mudarat dan manfaat. Kau nak, engkau mengharapkan dirimu akan masuk syurga. Sedang engkau takut dari memasuki neraka. Di mana kamu sekalian dari Tuhan yang membolak-balikkan hati dan mata hati. Yang akan mengatakan pada sesuatu jadilah Maka dia akan terjadi Wahai ulam Jangan terpengaruh dengan ketaatanmu Sehingga engkau merasa bangga dengannya Jangan lupa memohon Allah agar dikaburkan semua itu Awas dan bimbanglah selalu Jika dia akan memindahkanmu Dari keadaanmu yang sekarang kepada yang lain Apa yang dapat menjaminmu jika dikatakan kepada ketaatan itu Jadilah maksiat dan kepada sifat yang bersih itu jadilah keruh dan kotor. Memang siapa yang mengenali Allah Azza wa Jalla tiada mahu dia bergantung pada sesuatu apa pun. Atau terpengaruh dengan sesuatu apa pun. Dia tidak akan merasa aman dari semua ini. Sehingga dia keluar dari dunia ini dengan selamat membawa agamanya. Dan terpelihara hubungannya di antara dirinya dengan Allah Azza wa Jalla. Muslimin dan Muslimat Penonton dan penonton rahmati Allah sekalian. Semalam kita telah menjelaskan bagaimana proses atajri, At proses membersihkan diri kita atau disebut menelanjangkan diri kita daripada segala pergantungan selain Allah Ta'ala. Manusia ada dua pilihan. Wa'imah mereka menjadi hamba Allah atau hamba selain Allah. Kalau mereka memilih menjadi hamba Allah, maka mereka mendapat segala kemuliaan yang Allah Taala sebut dalam al-Quran. Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwi. Sesungguhnya kami menjadikan manusia sebaik-baik kejadian. Tetapi kalau mereka memilih meninggalkan Allah dalam kehidupan mereka secara hakikat, hakiki atau maknawi, maka Allah berkata kepada mereka, sumaradnahu asfala safilin. Kemudian kami akan jadikan mereka berada di tempat yang paling rendah sekali. Kalau kita memilih menjadi hamba Allah, maka nikmatlah seluruh kemuliaan hamba Allah. Daripada syurganya, perlindungan daripada nerakanya, dilindungi daripada dukacitanya, dijamin keselamatannya, diberikan kebahagiaan, ketenangannya, dijadikan kekuatannya, dihilangkan rasa suninya, didatangkan rasa gembira dan tenangnya dan semua sifat yang dikendaki oleh manusia. Tetapi bila, bila manusia tidak mahu memilih menjadi hamba Allah yang sebenar. Mereka akan menjadi hamba nafsu, hamba diri mereka, hamba pada orang lain, hamba pada harta, hamba pada hiburan, hamba pada sukan, hamba pada pekerjaan. Akan menjadi hamba-hamba yang menjadikan mereka hina. Yang akan diikuti dengan segala rasa duka cita dan lemah. Rasa sunyi, rasa sepi, rasa bersalah dan semua sifat-sifat yang manusia cuma cuba hindari melekat pada dirinya. Kerana Allah sebut dalam al-Quran, ala bizikrillah tatma'innul qulub. Al-ladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum lidzikrillah. Ala bizikrillah tatma'innul qulub. Orang-orang yang beriman itu ketenangannya ialah dengan mengingati Allah. Bukankah hanya dengan mengingati Allah sahaja hati menjadi tenang? Maka orang yang memilih tidak mahu menjadi hamba Allah secara hakiki. Yang orang kapir dan sebagainya. Atau secara maknawi. Zohir cakap hamba Allah tapi ternyata dia lebih ikut nafsunya. Ternyata dia lebih ikut kawang dia. Ternyata dia lebih ikut trendingnya. Ternyata dia cuma ikut pengaruh yang ada sekelilingnya. Ternyata dia cuma ikut pemerintah dan sistemnya. Ternyata dia cuma ikut keperluan dan desakan zamannya. Maka dia akan tidak bebas daripada apa yang ditakuti. Apa yang manusia takut? Mereka takut susah hati. Mereka takut sedih dan duka cita. Mereka takut akan kehilangan harta. Mereka takut kehilangan orang yang tersayang. Mereka takut akan disakiti badan mereka, diambil harta mereka dan lain-lain. Yang mereka takuti dengan berlindung pada selain Allah, itu yang akan kena pada mereka. Tetapi kalau memilih menjadi hamba Allah, dan kita dah sebut antara cara kita memilih menjadi hamba Allah SWT. Dengan melihat qayyumiyah. Ia ni Allah sahaja. Yang mentakbir, yang menguruskan seluruhnya. Oh Allah sahaja di tangannya manfaat dan mudaratnya. Oh Allah sahaja di sisi hukuman yang sebenar. Manusia mengugut, manusia untuk menghukum. Untuk memberikan tindakannya awak kalau tak ikut saya saya potong gaji saya buang kerja saya sumbat dalam penjara saya bunuh awak saya gantung awak saya takkan cakap dengan awak semua ugutan-ugutan itu bukanlah hukum mereka hukuman di sisi Allah Allah yang paling berhak untuk berkata kalau kamu tidak mau beriman padaku dan menyembahku aku mumpu Allah yang layak kerana Allah lah pemilik hukum manusia boleh kata Manusia boleh ditakutkan saja dengan mana-mana kata orang yang mereka rasa lebih berkuasa, lebih berpengaruh daripada mereka. Tapi orang itu sendiri pun mendapat benda yang sama yang mereka ugut. Dia ugut nak buang kerja, syarikat dia bengkak. Dia ugut saya akan susahkan awak, dia masuk hospital. Dia ugut kita, dia akan jadikan kita duka cita. Dia duka cita dengan kematian isterinya, keluarganya diogok kita kononnya akan menjadikan hidup kita seperti neraka dia hanya hidup dalam neraka seringkali kita melihat orang-orang yang mengugut manusia dengan ugutan ugutan itu kembali padanya lebih cepat setiap kali mereka ugut untuk jatuhkan seseorang mereka lebih dahulu jatuh setiap kali mereka ugut untuk menakutkan memenjarakan membunuh mereka dulu mati ada seorang khalifah ingin membunuh seorang ulama kerana fatwanya bertentangan dengan pemerintah. Maka dia mengarahkan gubernurnya untuk menangkapnya, mengikatnya, menghinanya dan membawanya ke ke itu ke kota Baghdad untuk dihukum. Namun ulama ini berdoa pada Allah. Berdoa dengan sungguh-sungguh. Sebelum dia sampai, raja tu yang mati dulu. Ini dia ingat raja ni akan bertindak pada dia. Sebelum dia sampai yang dia mati dulu. Demikian ketentuan Allah. Lepas itu kita katakan ala lahul hukmu wal ala hukmu wal amr. Hanya milik Allah hukum dan urusan. Bukan manusia. Oleh sebab itu orang yang tidak mau memilih menjadi hamba Allah yang sebenar maka dia akan merasa segala ketakutan yang ditakuti. Tapi kalau dia memilih menjadi hamba Allah yang sebenar. Lalu para ulama memberi satu bentuk gambaran bagaimana kita nak membina karakter hamba Allah yang sebenar secara mukaddimah. Dia setiap, setiap sesuatu dia ada mukaddimah. Saya nak jadi hamba Allah ni macam mana saya nak mulakan. Lalu kata mereka di naftar ya. Kita letakkan begini. Seandainya kamu ingin keluar daripada rumah melakukan urusan kerja kamu. Atau urusan pemusafiran kamu. Atau urusan, apa saja urusan kamu. Maka lihat contoh bagaimana seorang hamba Allah. Maka hamba Allah ini dia tidak keluar daripada rumahnya. Melainkan dia akan berhudu. Dia akan berdoa kepada Allah Ta'ala memohon keselamatannya. Maka dia mendoakan keluarga yang akan ditinggalkannya. Dan dia berkata, Bismillahirrahmanirrahim. Dan sepanjang perjalanannya dia menyuruh perkara yang baik dan dia mencegah perkara yang mungkar. Dia berjalan dengan penuh perhambaan rendah diri tanpa kesombongan. Dalam perjalanannya dia sentiasa menyebut nama Allah SWT. Dan dalam urusannya tidak ada yang menyibukkannya daripada melaksanakan solat dan melakukan jemaahnya. Dan mereka di dalam perniagaan mereka kalau contoh perniagaan tidak bersumpah, tidak menggunakan nama Allah. Dalam berniaga, dan mereka menjaga lidah mereka daripada menyakiti manusia mengumpat, mengadu domba atau mencela. Maka ini satu gambaran umum. Ini hamba Allah. Kenapa proses ini semua proses ialah ketaatan pada Allah. Kerana Allah yang ajar. Nak keluar rumah, baca doa, tawakal pada Allah, ikatkan keazaman kita dengan hubungan dengan Allah. Allah yang selamatkan, Allah yang jaga, Allah yang pelihara. Di samping orang yang kita tinggalkan, kita doa Allah jaga mereka. Sebab bila kita musafir, kita keluar dari rumah untuk bekerja atau sebagainya, kita bimbang diri kita, kita bimbang orang yang kita tinggalkan. Lalu kita hubungkan dia dengan hubungan dengan Allah, penjagaan Allah. Dan kita sepanjang perjalanan kita bekerja, berurusan, jangan pernah lupa menyebut nama Allah. Makin hamba Allah. Kerana bila makin tinggi nilai hamba Allah Ta'ala, di sisi seorang hamba, makin banyak sebutan Allah dalam diri dia. Dia akan sebut nama Allah Ta'ala. Sebenarnya kita dah huraikan tentang perintah menyebut nama Allah dengan sebutan yang banyak. Wazkurullah zikram kasira. Allah ni tak boleh sebut sikit-sikit. Kena sebut banyak. Kena zikir banyak. Terutama datang kemuliaan hari Jumaat. Lalu, lalu, zikir kita makin banyak. Kita tidak khususkan ibadat hari Jumaat. Tetapi kita menambah ibadat hari Jumaat. Ia berbeza. Pengkhususan dengan penambahan. Orang Kristian mereka mengkhususkan ibadat hari Ahad. Tidak hari lain. Orang Yahudi mengkhususkan ibadatnya hari Sabtu. Tidak hari lain. Orang Islam beribadat setiap hari. Dan menambah ibadat hari Jumat. Setiap hari. Memang kita salat berjumat setiap hari. Akhir datang Jumat, kita salat Jumat. Menjadikan dia lebih grand, lebih ramai. Kalau salat berjumat, mungkin kita sembahyang pada surau-surau yang berselerakkan. Datang Jumat, kita pun bersatu pada masjid masjid induk. Lalu kita pun nampak ramai dengan syiarnya, Dan kita datang dengan lebih awal. Solat Jumaat kita datang King masa azan. Datang solat Jumaat kita datang lebih awal. Ah, ah, awal. Kalau kita akan dengar khutbah dan sebagainya. Maka lihat bagaimana orang Islam, dia tak khususkan ibadat, dia menambah ibadat. Kita ni tuan-tuan bukan ibadat hari bulan Ramadan. Kita tambah bulan Ramadan. Maksudnya kita tambah lagi ibadat kita bulan Ramadan. Hari lain pun kita puasa Isnin kami. Ada hari kita tertentu. Hari lain pun kita melakukan kiam. Walaupun bukan tarawih. Tapi datang Ramadan kita tambah. Kiamnya lebih panjang. Bacaan Qurannya lebih banyak. Sedekahnya lebih banyak. Itu cara orang Islam. Kemudian Syam Dukadi saya sudah menyebut. Jadilah hamba Allah. Kalau tidak sebenarnya kita katakan kalau memilih tidak mau menjadi hamba Allah kamu akan jadi hamba lain pada tu yang menghina diri kamu dan mendatangkan segala ketakutan yang kamu cuba berlindung daripada kerana sifat manusia ini dia akan bermusuhan kalau kita tak boleh jamin siapa pun yang akan bersama kita dalam perjalanan hidup kita kadang-kadang kita dah berjalan dengan dia 20 tahun masuk langkah berikutnya dia gugur di tengah jalan tak ada, dia tak ada dan nak sampai dah kita ke garisan penamat maka gugur kawan ni jalan lagi kita gugur kawan ni. Akhirnya kita dapati dalam perjalanan ni kita seorang. Dan kita tak bergantung pada manusia. Yang ada, ada lah. Tapi kalau kita bergantung, kita lihat perjalanan kita. Daripada sekolah rendah, kawan-kawan sekolah rendah pun hilang. Semua rapat-rapat belaka ni. Masuk sekolah menengah, kawan-kawan rapat sekolah menengah pun hilang. Tinggal berapa kerat. Masuk universiti atau masuk kolej pun sama. Lalu kita masuk kat taman, kawan-kawan taman yang rapat makin, makin pun hilang. Kita masuk usia persaraan makin hilang. Masuk usia tua kita mungkin hilang, hilang, hilang. Tengok pelbagai cara. Gaduh dan semua itu asbab je. Realiti dia akan hilang. Supaya kita tahu semua yang kamu bergantung ni akan hilang melainkan Allah. Wahuwa ma'akum aina ma'kuntum. Dia sentiasa bersama kamu di mana pun kau berada. Ini ma'iyatullah kebersamaan Allah ini. Kalau orang faham. Maka mereka akan tetap bersemangat walaupun berjalan seorang diri. Tetap bersemangat. Saya jalan seorang diri pun jalan saya jalan tu. Sebab saya yang memburu syurga. Dia memburu syurganya. Saya bukan memburu syurga dia. Dia tidak memburu syurga saya. Saya buru syurga saya. Dia buru syurga dia. Umpama kita cari jodoh lah. Saya cari jodoh. Saya bukan cari jodoh orang lain. Maka saya akan fokus pada jodoh saya. Yang ni dia fokus jodoh dia. Kalau jodoh dia kena orang perak, dia pun ke perak mungkin. Yang ni jodohnya ke Selangor, Selangor lah dia. Maka kita dalam pencarian kita, walaupun sama tapi pemilikannya tak sama. Kita sama semua nak syurga. Tapi saya cari syurga, saya bukan syurga awak. Syurga awak, syurga awak. Dia cari syurga, dia bukan cari syurga saya. Itu yang menjadikan perjalanan kita jelas. Sebab kita tidak berkongsi syurga. Kita pemilik syurga. Okay, bila kita faham, maka benarlah nilai hamba Allah Ta'ala pada kita. Kemudian kata Syah Abdul Qadir. Jangan pernah kamu rasa seronok, bangga dengan ibadat kamu. Jangan pernah. Kerana ibadat dan ketaatan ini semua datang dengan kurniaan Allah. Bukan kerana kemuliaan kamu. Bukan kerana kehebatan kamu. Bukan kerana keturunan kamu. Kalau keturunan menjamin kita taat, maka anak-anak Nabi tidak ada yang kufur dan syirik. Pasti isteri-isteri Nabi-Nabi juga begitu. Tapi Allah Ta'ala nak beritahu kepada kita, ketaatan ialah kurniaan. Ketaatan ini ialah anugerah Allah. Dan siapa yang berbangga dan melihat segala kebaikannya, Allah Ta'ala boleh memindahkan ketaatannya menjadi maksiat. Allah boleh jadikan kesuciannya menjadi kekeruhan. Ramai orang sesudah disuci menjadi keruh. Sebagaimana ramai orang yang keruh, kemudian menjadi suci sejarah telah menunjukkan hal tersebut. Sejarah keberadaan manusia di dunia ini. Sebab itu bila kita kenal Allah, tidak ada perkara, bukan sekadar tak ada benda yang kita nak bergantung menaikkan pada Allah. Tidak ada benda yang kita nak bangga, menaikkan, bersyukur dengan kurnia Allah. Hari ini kita boleh bangun, berdiri, tegak, solat dengan kurnia Allah. Barangkali esok kita tak diizinkan. Hari ini kita mampu berpuasa, baca Quran sekian-sekian dengan kurnia Allah. Barangkali suatu hari nanti kita tak diizinkan. Maka siapa tahu? Eh, tidak ada orang tahu. Ada orang yang Allah beri keizinan yang untuk datang ke masjid, ke rumah Allah, beribadah. Nanti tempoh yang panjang. Kemudian dia berubah pada tempat lain pula. Ada orang sesudah dia mencintai orang-orang soleh, dia berubah menjadi cinta kepada orang tidak soleh. Ada orang yang asalnya mencintai Al-Quran kemudian berubah menjadi mencintai dunia. Kita semua ini berlaku dalam kehidupan manusia. Betul kita tahu ketaatan yang kita peroleh ini kurnia ya Allah. Maka bersyukur pada Allah dan meminta pada Allah berdoa kepada Jangan pernah pandang ibadat ini datang daripada diri kita. Lepas itu kita diminta memperbanyakkan menyebut La hawla wa quwata illa billahi al-ali azim alih. Yang disebut kelebihannya menghilangkan 99 jenis kesedihan. Maksudnya banyaklah. Siapa yang memperbanyakkan menyebut, ia akan hilang berbagai bentuk-bentuk kesedihan. Sebab apa dia beritahu, saya tak mampu apa melainkan Tuhan. Ini apa pun berlaku dalam hidup Allah tak ada Yang tentukan. Saya tak ada daya, saya tak ada upaya, saya tak ada helah. Saya tak ada apa pun perancangan. Yang akan menjayakan sesuatu melainkan dengan izin Allah. Dan itu ketika mana kita rasa kita bijak, perbanyakkan perkataan, Allah Allah Allah, kau cek Ini bukan kita. Ini Allah. Saya tak ada apa. Ketika mana kita kagum, maka sebutlah haula wala quwwata illa billah. Ketika mana kita lemah, katakanlah haula wala quwwata illa bila. Kadang-kadang lemahnya usah saya nak bangun kia. Tunjuk tu tunjuk nak bangun kia malah mari sakit kepala, air darah naik. Lama selalu kurang tidur darah naik. Maka kita kata ibadat itu ialah kekuatan yang Allah beri pada kita, bukan kita. Kalau kita nampak sebab saya sakit saya tak boleh buat, bukan sebab saya sakit. Ini kuliah Allah. Kalau orang sihat tak boleh buat? Ini bukan cerita sakit. Cerita kita tak dapat kurniaan hidup. Sebab itu kita minta ni Kita berkata lah hawla wa la illa billah. Kadang-kadang kita tak yakin boleh bangun malam. saya takut tak bangun malam. Sebab saya tidur lewat lah, ni. Lewat tidur ke satu. Kena ada urusan. Waktu buat Wak, oh memang. Biasa kita tidur pukul 10 malam. Habis terawih tu, tu tidur. Tunggu tidur misalnya. Sepuluh setengah tunggu tidur, tidur. Sebab kita dah melihat kita biasa boleh bangun. Kedua, tiga. Akhirnya ada hari kita punya urusan lalu kita tidur pukul satu. Eh boleh bangun ke Dua jam tidur ni. Tintong lah kepala. Ya kalau kamu melihat kekuatan pada diri kamu memang tintong. Tapi kalau kamu lihat kunal Allah ni tak akan berlaku. Sebutlah, wala, kuatai, kalau tu kita sebut Ya Allah bangunkan aku. Pilih aku. Dia orang yang mengingatimu. Siang dan malam. Pagi dan petang. Dia ya, orang yang membesarkan Ramadan, memuliakannya, menghiasinya, memenuhinya dengan ibadat dan ketaatan. Ya Allah, pilihlah aku, pilihlah aku. Allahumma akhtar li, Allahumma akhtar li, wa khir li. Ya Allah, pilih bagiku, pilih bagiku. Pilihlah aku dan pilih bagiku. Maksudnya, pilih aku dan pilih bagiku apa yang baik. Ketika mana kita kata, saya boleh mengawal. Maka kita mula melihat diri kita. Saya boleh buat tu, buat ni. Kita melihat diri kita. Kita diri kita tak ada apa-apa Allah boleh ubah. Sesudah kita kata kuat dalam buat taat, Allah jadikan kita kuat dalam buat maksiat. Dia jadi berubah gitu dia. Sesudah kita kata pemurah dalam kebaikan, akhirnya kita pemurah dalam kejahatan. Ada orang asal dia pemurah pada kebaikan. Dia pernah dia berubah, dia pemurah pada kejahatan. Maka ini semua, supaya kita sedar dan kita tahu. Atas ilmu, makrifat dan mengenali Allah. Allah Ta'ala boleh mengubah apa yang dia kehendakinya. Sebab itu kita tak pernah rasa aman. Menangkan dengan berdoa pada Allah, bergantung pada Allah, membina hubungan dengan Allah. Karena manusia kita akan lihat, kata para ulama. Bila dia tidak benar pergantungan dengan Allah, dia akan bermula dengan melihat segala ibadat itu datang dari diri. Itu bermula dia. Dan ketika itulah baru dia akan mula bergantung pada orang, sekian, sekian, sekian. Sebab bila dia melihat ibadat itu pada kekuatan dirinya, maka dia mula mengharapkan pujian orang. Pandangan orang, penilaian orang. Maka dia mula ingin kehatanya, pangkatnya, pengaruh, si dan lain-lainnya semua dia nak. Ia bermula dengan melihat apa yang saya buat ini daripada saya. Tapi bila dia melihat apa yang saya buat ini daripada kurnia Allah, maka mula akan datang sifat rendah diri, sifat syukur. Dan sifat tidak mengharapkan pujian orang. Mereka mengharapkan belas ihsan Tuhan padanya untuk memandangnya dengan rahmat setiap waktu dan ketika. Dan takut dan bimbang dia kalau-kalau Allah ubah dia. Kalau Allah jadikan dia berlainan. Kali itu dia memperbanyakkan doa. supaya Allah tetapkan dia dalam hidayah. Men Menetapkan dia dalam kebaikan. Dalam ketaatan. Maka dengan itu sahaja dia rasa aman dengan kurnia Allah. Maka inilah dia hamba Allah. Hamba Allah Ta'ala yang sebenar. Terus melakukan tajrid. Pembebasan diri daripada makhluk. Bahkan pembebasan diri daripada usia sendiri. Dan melihat pergantungan pada Allah dan kurnian semuanya daripada Allah. Allah berfirman kul kullum min indillah Katakan semua datang kepada Allah. Semua datang daripada Allah. Sebab itu ketika Allah membini as'aluka binal khair khazainuhu biyadik. Ya Allah, ku mohon segala kebaikan yang khazanahnya semua milikmu. Wa a'udzu bika min syarr. Wa a'udzu bika min kulli syarr wa khazainuhu fi yadika dan aku berlindung kepadamu daripada segala kejahatan yang segala khazanahnya itu dalam penguasaan kita minta segala kebaikan dan khazanah kebaikan ini semua datang dari Allah maka Allah bagi kita buat macam tu buat macam ni sampailah kita bertemu Allah dan kita berlindung kepada Allah daripada segala kejahatan kerana khazanah kejahatan himpunan kejahatan itu juga dalam kawalan Allah maka lihat saya katakan lihat bagaimana orang-orang yang asal dibuat semua kebaikan akan dibuat membuat semua kejahatan Asalnya dia tak membunuh orang, dia tak zalim orang, dia tak seksa orang. Tiba, Tiba dia jadi sebaliknya, dia bunuh orang, dia seksa orang. Ini dalam kapasiti atau dalam situasi yang lebih tinggi Dari pemimpin. Asalnya dia beri harta ke orang, dia sedekah ke orang, bertukar, dia ambil harta orang, dia tipu orang. Kata ini semua boleh berlaku pada kita. Supaya kita sentiasa merasa tidak aman, melainkan dengan berdoa kepada Allah, memohon belah ihsannya, memohon segala kemuliaannya. Maka itulah keselamatan dan itulah perhambaan. Wallahu amin. Sallamualaikum.